Hai, sekarang di Gegar Pagi kita bersama dengan Datuk Rosyamnu dan juga Fiza Umar, yang mana mereka merupakan kontestan peserta untuk All Stars Buka Panggung. Tapi berpanggung-panggung juga. Kita nak sambut Hari Malaysia ni. Jadi kita saja nak uji tahap keyakinan dia orang, tahap semangat dia orang untuk Hari Merdeka ni kan. Hari Malaysia ni kan. Patriotik ke tidak? Kita tanya soalan, siapa boleh jawab dulu dia. Kita tengok awak pun semangat. Pergilah juara lah. Ui, semangat ya. Tengok. Ni macam mana tu? Okey, kita tanya sebarang soalan jeling pertama. Jeling tu buat jeling tu. Jeling? Ha, nak jeling tutup ke? Soalan yang pertama eh. Hari Malaysia jatuhnya pada 16 September. Betul. Jadi, bilakah sebenarnya tahun penubuhan Malaysia? Bila? Ya, biasa. Macam semua orang tahu. Orang tak ada tak tahu Google lah. Sila lihat di bawah ni. Tengoklah sendiri, ya Allah. Cakap pasal Hari Malaysia ni, dia penubuhan gabungan Malaysia Semenanjung, Sabah dan Sarawak kan. Jadi kita nak tanya, ibu negeri Sabah tu Kota Kinabalu. Kalau nama lain yang diorang bagi untuk Kota Kinabalu apa? Nama dulu lah senang cerita. Tak silap saya pun, just seterang apa benda je tu dia buang. Aku tak ingat. Just... Abang memang pelakon. Abang dah tengok jawapan tadi, abang buat macam tak silap saya. Abang kamera, ada kamera nampak abang tak jadi. Abang memang pelakon lah abang. Betul, patutlah masa Ostam kat abang kau. Ya, dia punya kena, kalau tak silap saya ya. Kamera zoom abang. Kan dia jeling aku, buat yang jeling jawapan. Sebab sebenarnya dengan Hari Malaysia ni kan, kira kita semua bersatu padu. Semua suka makanan antara sesama lain, bangsa-bangsa lain kan. Apa makanan yang special yang orang bangsa Cina yang kita suka, yang banyak lah? Yong Tau Fu. Lagi? Cicong Fan pun lah, Yong Tau Fu lah kan. Cicong Fan. Cicong Fan. Macam belakang dia. Laksa Babah Nyonya. Mana Cao Yong Fat ke ni? Cicong Fan tak tahu? Tak tahu. Kau tak sekolah ke? Tak makan benda tu lah. Cicong Fan tu yang putih tu lah. Haa, yang kat Ipoh. Dia orang Kelantan mana? Dia orang budu-budu. Macam soya ke? Bukan, yang putih. Bila kita beli tu kan dia ada yang putih, yang lembut-lembut tu. Itulah Cicong Fan. Bapa perpaduan Malaysia? Siapa? Pak lah. Dok. Terusin lah kau ni. Cik, dia punya muka kau video pada aku. Betul lah, terusin on lah. Bapa perpaduan. Bapa kemerdekaan, almarhum Tunku Abdul Rahman. Ya. Bapa kemodenan? Kemodenan, Tun Mahathir. Yes. Bapa orang? Bapa orang aku. Ini sebelah tak nak ngaku. Dia diam. Bapa mentua? Bapa mentua. Okeylah, last. Bangunan paling tertinggi dekat Malaysia, bangunan apa? Menara Tun Razak. Ada, boleh sebut beberapa? Menara Tun Razak, Menara KL. Menara Tun Razak, Cina dia tak siap lagi. Win Tower Petronas, Menara KL. Dia visa dia umur je. Saya hormat dia, di sini kena ikut lah. Dia kat Kelantan. Kat Kelantan apa menara paling tinggi? Kelantan? Oh, Kelantan. Apa menara paling tinggi kat Kelantan? Menara tak penting, tapi tahap keimanan tahap iman tu. Orang tanya soalan lain, kau faham soalan tak? Soalan faham tak? Okey, teruskan gaduh, Dah. Tak, baru balik haji, nak duduk macam ustaz. Jangan.